apa yang berlaku, sebab pada waktu itu hanya mendengar dua dengan mendengar satu ahli-ahli kumpulan DK Barat. Jadi semuanya kecil-kecil belaka. Jadi bila mereka masuk dewan tu, nampak daripada wajah mereka, alamak cikgu, are we doing it right? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mata berkelip dalam gemerlapan, menahan sebab mengalir air mata. Syawal teringat padamu. Rindu imu, kenanglah di.